Degu. Squad degu. Kapten Gumi. Foto.
Ana du sut. Kamu do. Ana du sut. Oke. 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 Tuir palimai. MC dari good. Tim C. Cece. देखो आप इसे मुंह टिकट करें फोटो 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 कैमरा में यो प्रोफाइल लाओ बारिक मां नहीं नहीं ये सब आपको सब नंबर पे नंबर है फोटो कैमरा में यार भाई Teno, vai andar. Teno. Reconhecimento se a toa vai a Tego B. Tego B. É foto, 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 Alex, foto, Alex, foto, Alex. Asal berbar kan saya. Masih nomor apa waktu? Oke, sir paling mai Gumi MC. Gumi. Oke, tir paling mai Tonyon FC, Tonyon, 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 Tonyon FC. Oke. Foto naruh. Foto lagi, foto lagi. Foto lagi. Oke, Igus, Tonyon, oh, Tegu, Dina. Tala polis asal, Tonyon belori kan. Igus ni, Igus ni asal Igus ni mau. Kami mulai ni. Ada fight di mana? Igus ni ada urunnya. Oke, disculpa, lost Igus ni. Igus ni maka. Busan. Atau bantu Busan mana? Igus ni, baru sih ni. Foto kan? Guys, kita di mana ini? Oke. Oke, tir paling mai kita say dada riva, nega? Oke. Dada riva ini nih. Ia hotu substansi ini hotu tu lost ni atau tama kita sebagai envelope, tapi tahu ni orang sida beli halal vali buat celu, tapi bersama rumah tahu. Kita bela ni mana? Orang sida rifanes ya tama hotu buat envelope. Nape cara safety dah semai dah rifan yoi? Neka, lost lah eh? Neka, nene orang sida setam envelope. Okay, selaran ni. Okay, okay, nari. Ada hotu ya? Lima tahun. Sini, proper dah rifan. Itu. Sesi de esporto cada área. Já passa aí no ar. Tego ABC, né, Bê? Tego ABC. Então forma lá. Cada sesi de forma aí. Tonyon, né, Bê? Tonyon. Jogador, bate, né, Bê? Kim Jong. Busan. Tegu ABC. Tegu A. A. Tegu A. A. Anito. Tegu B. B. Mau B. Tegu C. Mai tengah. Losan tu. Tegu C. Martin. Martin mai. Kionju. Okey losan. Ini nak bawa kau semua ni. Kim Jong. Tegu C. Tegu C. Ita suruh C. Premier. Ada B. Sudah B. Mun masih dia ambil. Foto kita mana? Foto mana Kim Jong ni? Foto presiden tu dengan materi masih. Ada B. Kita tamat dengan foto ni. Tour de tour.
B2. Tegu B. Sampai jumpa di video selanjutnya.